ke YouTube and then I will send you the link lah after I upload it to YouTube, okay? Alright, so uh, kita cerita untuk soalan yang ini, cukai jalan. Now, the last one, the last one. The last one. Oh, subscribe. Ah, <laughs> uh, YouTube cikgu tak ada apa-apa sebenarnya. Uh, most of the thing is just recording for the students. And also adalah sikit-sikit tapi at max punya lah. Okay, so not really much lah. Tak ada cikgu bukan content, uh, apa, bukan content punya person. Nah, okay, so now, question C. Tengok lah. Capacity engine dia adalah 1,950 cc, 1,950 cc, and then kawasan area dekat Perak, Perak dekat Semnanjong lah. Everybody knows kan? Are you are you okay with geography kan? Kan betullah, okay? Nanti kalau orang tanya kamu kan, tapah dekat mana? Let's say, anyone knows? Tak okay, geography saya. Uh, kalau soalan cikgu, Tapah ni dekat Senanjung ke dekat Sarawak? Sana Sabah Sarawak? Tapah. Kalau let's say lah dia bagi satu tempat dan nama tempat lah example. Dia tak bagi negeri, dia bagi tempat pula example. Anyone know where is Tapah? Senanjung. Senanjung, okay. Uh, what else? Uh, who, who else? Aaron, Aaron tahu di mana Tapah ke Aaron? Tidak. Tidak. Okay. Uh, Hasana? Apa tadi cikgu Tapah atau Tapah? Tapah. <laughs> tak apa, Ha. Uh, apa. Rasa sini ya. Bunyi bunyinya macam sampah ya, tapi aku rasa Sarawak. Rasa Sarawak? Tak <laughs> <laughs> tak. Senanjung, Senanjung. Rasa di Senanjung. Okey, oh, okey. Uh, okay. Jawapannya di Sarawak. <laughs> Betul aku tadi. Eh. macam tu. Ha? <laughs> tapa di Sarawak. Sarawak uh, dia dekat dengan area Siburan. Mesti tak tahu di mana Siburan lagi kan, betul tak? <laughs> okay, so means that your tak geography. ah, ha? apa tu tahu ke di mana Siburan? I mean Tapah tu, tak pernah dengar. Tak pernah dengar. Seriously. Let me let me see ah. Ha. Tapah tak pernah dengar. Oh. Apa kata kita search kejap ah. okay? Kita search di mana Tapah. Tapah. Eh, Tapah di Perak pun ada. Oh. Aish. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Tapah di Siburan. Uh, itulah nama tempat di banyak tempat. Uh, tengok. Jalan Tapah di Siburan, Sarawak. Okay. So, maybe kita tengok map je lah. Hmm, inilah Tapah. Ini jalan Kuching, Serian. Okay. So, sinilah Tapah. Okay. So, uh, yalah. Kadang-kadang banyak sangat nama kan. Not the one around Kuching lah. Uh, dia bukan dekat Kuching lah. Ini jauh ni daripada Kuching ni. Around 30 minutes from Kuching. Lebih kurang 30 minit lah. Kalau kita kecikkan lagi kan. Uh, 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 so inilah. Nampak tak kucing kat mana? Uh, tadi tapah tu kota Samarahan. Kucing di hujung ni. Eh? Uh, kucing dekat sini. Eh, Area sini lah. Uh, ni kucing. Dekat sini lah. Okay. Uh, so around agak jauh sikit lah. Kalau kamu tengok dari sini sampai ke sini lebih kurang mod 30 minit juga huh? around 30 minutes now okey tapi uh, macam nilah if let's say dalam soalan exam biasanya dia tak akan menyusahkan hidup kamu lah okey means that lama tak keluar forgot the map looks like <laughs> yes ya yeah, memanglah kan okey uh, so, kalau area-area yang kita tak familiar, normally kan, I think in exam, dia tak akan menyusahkan kamu lah, tak akan dia bagi tapah macam tu kan. Tapah ni macam satu tempat lah. Okay, mungkin dia akan memang dia akan bagi negeri lah. Huh? Hopefully, you're okay with the negeri lah. Jangan beritahu cikgu kalau dia tulis perlis, kamu cakap dia dekat Sabah kan? Ah ha, itu memang silap lah. So, means that you have to know di mana tempat kamu. Ha? Okay, where is your degree and what not lah. Okay, so kalau yang tu selesai, uh, kita tengok soalannya seterusnya. Eh, belum lagi siap. Belum lagi siap. Eh, wait, wait. Sekejap ha? lah. Okay, kita tengok balik soalan tadi. Yang kita tak siap tadi. Okay, yang ni. Uh, Wait, 1950cc. Okay, apa kata cikgu bagi kamu masa 5 minit? Cuba buat sekarang. Berapa cukai jalan dia? 5 minit, cuba kira. Berapa cukai jalan untuk yang uh, engine 1950cc area dekat perak? Dekat perak lah. Siapa orang kucing sini? Angkat tangan. Eh, angkat tangan pula. <laughs> uh, type 1 lah, tekan satu. Kalau tu kalau mak tiri, saya orang, orang kucing. Oh, uh, Boleh lah, kau sepagoh. Bapak saya lah, bapak saya. Uh, kau sepagoh lah kira. Sepagoh orang kucing. <laughs> oh, Aaron orang kucing ke Aaron? Aaron. I see. Aaron bidayo kan Aaron? Are you bidayo? Uh, mak saya bidayo. Ha? Oh, mak kamu bidayo. I see, I see. Aaron, kamu dah join yang kelas BM kah? Okey kah kelas BM tu? Yang BM kah? Belum lagi. Oh, belum lagi. Uh, sebab cik yeah. dah ada bagi tahu you punya auntie yang kelas BM tu. Tapi cikgu dia memang memang dia apa tu guru di PPD lah. Uh, tapi dia dah buat tuition. Memang bagus dia, memang sangat bagus dia. Kalau kamu dah join nanti bagi tahu saya lah. Uh. Emelda eh, bukan orang kucing kan Emelda? Ha, miri. Oh, orang Miri. Ah, uh, your brother this tomorrow ke keluar exam? Kan Imelda kan? Eh, uh, tada. <laughs> Exam apa? SPM. Oh, sorry, sorry. sorry. Abang kamu dah 2 oh. tahun lepas tau, kan? Ya. Yeah, yeah, ah, Aduh, cikgu lupa ni. Cikgu ingat. Cikgu ingat dalam <laughs> batch tahun lepas. <laughs> hmm. Okay. okay. Cikgu, betul kan jawapan uh, 355? Yes, betul. Good job, Aaron. Tiga lima. Okay, everybody got tiga lima kan? Ya. Yes. Ima dah dapat tiga lima. Geng. Nah, geng lah. Okay, Ima dah dapat kan? Three five, yeah. five? Hmm? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Ah, bagus, bagus. Okay, Kelvin. Sian Kelvin. Okay, cikgu buat juga lah. Okay. Ah, uh, yeah. Do you get tiga five, five Kelvin? Kalau tak nampak tak apa, cikgu tunjukkan. Okay, uh, cikgu akan tunjukkan supaya kamu nampak lah later on uh, when you rewind dekat YouTube lah. Okay, so you can see what is the what are we doing lah. So sekarang kamu ada 1950. Sebenarnya kalau kamu tengok di atas kan, cuba tengok dia punya jadual ni. Supposedly kamu akan cuba highlightkan bahagian yang sini, yang hujung ni. Okay, sebab dia 1950 kan. Okay, Ah uh, so dia uh, bahagian hujung Oh you dah dapat jawapan dia. Okay, oh, very good, very good. Tapi actually cikgu buat juga lah. Oh. Dah Dah alang alalang kita buat juga lah. So 1950, kamu cuba tengok dekat bahagian uh, semenanjung sebab ini adalah bahagian semenanjung. Okay, So kita cuba akan uh, fokus dekat bahagian semenanjung and then this is what you see. Setiap uh, five oh, sorry, uh, 50 sen untuk setiap sisi melebihi 1800. So maksudnya this one kena bagi pada dua bahagian 1800 lepas tu one more is 150. Kalau 1800 memang sudah kena cukai uh, 280 kan sebab ini basic dia 240 basic dia lepas tu ini kena darab dengan 50% okey darab dengan 50% sen, kamu dapat RM75 okey then after that kan uh, lepas kamu dah kira tu kamu kena tambahkan 280 280 tambah dengan 75 so you going dapat 355 lah so maksudnya total is 355 okey so that is the uh, total tax Ah uh, road tax kamu. So, cikgu rasa yang ni tak ada masalah sangat because uh, road tax is quite simple lah. Cuma bahagian-bahagian kalau dia punya engine tu besar-besar sikit kan. Okay. Uh, little, little bit bigger punya engine. Dia punya kiraan dia lebih susah. Okay. Tapi sebenarnya bagi cikgu taklah susah mana kan. It's okay lah actually ya. Alright. Then kita tengok kepada yang last kali. Uh, bukan last kali ya. The second last. Second last. Second last is um, untuk cukai tanah. Sebenarnya kan bagi tahu uh, bagi cikgu kan benda-benda uh, yang hujung-hujung ni very very simple. Senang sejak. Yang depan depan tu yang last two weeks yang kita belajar itulah yang paling susah. Okay, that is the most mind blowing, most mind challenging punya. Iaitu cukai pendapatan. Okay, so lepas ni senang saja. Okay, tengok ah. Um, cara kita nak kira cukai tanah, cukai tanah ataupun quit rent. Okay, I don't know why the English is called quit rent lah. Cikgu pun tak tahu kenapa dia nama dia quit rent lah. Mungkin Mungkin orang apa tu British dulu kan memang dia guna nama Quit Rent. So kita dekat Sarawak pun pakai nama Quit Rent jugaklah dekat apa Malaysia pun pakai Quick rent juga. So over here, kenapa kita uh, sorry, apa yang kita nak buat untuk uh, untuk cari quit rent? Quit rent ni sebenarnya dia punya harga dia mengikut kawasan. Okay, kalau kawasan kamu adalah kawasan yang uh, highly populated macam dekat uh, KL ataupun kamu punya kawasan dekat Penang, dekat Johor, kan? Eh, okay, so semua itu akan uh, mengakibatkan nilai tanah semakin tinggi. Okay, you have to understand ya. Uh? When you have a land dekat dekat KL ke, dekat Selangor ke, dekat Penang ke, you are actually paying a lot of money, okay, untuk setiap satu bahagian. Cukai dia pun. Untuk cukai pun dia bayar lebih mahal, okay, berbanding dengan kalau kamu ada tanah yang dekat uh, Sarawak ataupun yang tak, yang dekat Ulu-Ulu kan, ada tanah pun, kamu punya cukai tu tak banyak. Maybe dalam beberapa ringgit sejak lah sebenarnya. Okay, so kalau dekat Kuching pun tak mahal juga sebenarnya. Berbanding dengannya dekat bandar-bandar uh, yang besar ni, okay? So, over here, let us look at this one. Dia memang akan bagi untuk dia punya kadar cukai. Dalam case ni, bagi kawasan yang yang inilah, let's say, uh, keluasan tanah dia 230 meter persegi, dia punya harga adalah 22 sen per meter persegi. So, maksudnya, every meter persegi, uh, setiap square meter, okay? Orang, ku, uh, orang tu kena bayar. 22 sen. Ha, itu maksud dia lah. Okay. Tapi cara nak kira paling senang adalah darab sejak lah. Kita darab sejak. So, maksudnya, berapa keluasan tanah? 230. Berapa harga? 20 sen. Eh, 22 sen. And that's it. Okay, 230 kali dengan 22 sen. Uh, orang tu akan bayar rm sen sahaja. Okay, so itulah dia punya kiraan dia. Saya rasa tak ada masalah sangat kan? Uh, siapa ada masalah sini. Boleh bagi tahu lah. Kita try yang kedua pula. Kita try yang kedua. Tengok keluasan dia. 185 meter persegi. Berapa harga dia? 1 meter persegi adalah 92 sen. Ayah ini ada mahal sikit kan? Setiap meter persegi, harga dia 92 sen. So, maksudnya, kamu kena ambil 185 darab dengan 92 sen. So, daraplah dengan 92 sen. Dapatlah harga dia adalah Emisinya berapa apa harga dia. Seratus tujuh puluh ringgit dua puluh sen. Seratus tujuh puluh ringgit dua puluh sen. Okay. Ah. So cikgu rasa itu saja lah. Tak ada susah sangat. Okay. Yang last sekali, bagi tahu cikgu berapa nilai kamu? Berapa harga dia? Berapa harga cukai tanah? Untuk yang last tu ah. Tiga ratus lima meter persegi. Harga untuk satu meter persegi uh, adalah. Ah ya. Empat tiga puluh sembilan dua puluh sen. 439.20 sen. Very good. Itu saja. Okay. So, senanglah soalan ni. And then last one pun senang juga. Tapi yang last tu ada challenging sikit lah. Ada sikit challenging. Kita okay, tengok soalan ni. Hitung kadar untuk sales tax. Uh, SST. Eh, ini nak cari SST. Kira SST ya. Okay. Cari SST. Sales and service tax. Alright. So, sekarang dia bagi tak kamu. Harga barang RM349.99. Sales tax kamu adalah 5%. So macam mana nak kira uh, sales tax kamu? Kamu kena ambil 349.99 sen darab dengan 5%. Okey, cuba kira ni. Tekan klik tak apa dapat. Masih ingat cara nak tekan ni? Hmm. 17 ringgit 40 sen. 40 berapa sen? 49. 49 point. Eh, 40 je. Sekejap. Uh, cikgu try lah. 349.99 kali dengan 5%. Oh, 4995 kan betul tak? So kamu ah. boleh bundarkanlah jadi 50 sen, okey? Ha, ah, so 17 ringgit 50 sen, okey? Alright, bundarkanlah sebab uh, dalam dalam kiraan kita kan, uh, kalau 49 Lepas tu 49 contohnya lah jawapan kamu oh, 17.4911. Ah so maksud kamu ambil inilah 49 sejak satu-satu tu tak perlu tambah kan. Okey, tapi kalau kalau dia ada lebih, maksudnya kamu kena tambah dia punya bundarkan uh, bundar kan dan kamu tukar jadi 50 sen ah. Oh. And then kadang-kadang soalan bagi tahu kamu kamu kena bundarkan how to say ah? Uh, adjustment. Kalau kamu ingat, uh, contohnya kan round adjustment kan kita tengok pada muka surat seterusnya lah lepas ni ah. Uh. Round adjustment, uh, kamu akan nampak ada perkataan ni, round adjustment. Round adjustment ni adalah pembundaran untuk sen. Uh, kamu tahu ke tidak kalau dekat Malaysia ni kan tak ada satu sen. Satu sen tak wujud. Satu sen wujud ke dekat dekat Malaysia? Wujud. Wujud. Eh. Uh, siapa yang pernah tengok satu sen? Wujud. Uh, pernah pernah tengok satu sen ke? Pernah. Pernah? Oh, masa kamu kecil-kecil ada satu sen oh. Ada. Oh, I see, I see, I see. Lupa dah cikgu. Ha? Kamu uh, bila bila dia, apa tu, bila dia dimansuhkan kan. Satu sen, uh, warna dia macam tembaga kan. Warna oranye-oranye sikit kan. Merah-merah macam tu kan, tu tak? Satu sen kan. Okay, cikgu nak tanya kamu lah. Dah cerita pasal duit ni kan. Pernahkah tengok duit shilling satu ringgit? Tak, saya ada, cikgu. Ah, <laughs> ha, Emil dah pernah tengok kah duit shilling satu ringgit? Tak. Tak pernah? Aaron pernah tengok? Tidak. Tidak pernah ha. Si, uh, inilah uh, sebab cikgu dah tua ni. Okey, uh, orang tua ni semua pernah tengok. Okey, contohnya duit syiling, syiling ringgit. Duit kertas RM2 lah. Ah, uh, duit kertas RM2 tu masih ada. Okey, duit duit kertas RM2 tu masih ada. Eh, apa ni? Jelah. Hmm. RM satu duit shilling. Duit shilling. Shilling macam mana spell? Betul tak? Ha. macam ni dah. Yes. Ah, ini dah. Okay. Ah, macam ni lah. Rupa dah. Macam yang 50 sen tu. Okay. Ah, Oh, very good. Kelby, you still got kan? Okay, so one ringgit. Apa ya? Tak, tak terima lagi. Tak terima lagi. Tak terima lagi. Sekarang semua guna duit kertas kan? Uh, yang duit ni tak terima lagi. Tapi boleh simpan lah. Okay, actually, actually bagus lah. Duit ni sangat, sangat, sangat bagus lah. Dia macam nostalgia lah. Dulu-dulu memang, memang pakai macam ni Oh. Dulu tak ada kertas, kertas ringgit tu. Memang tak ada. Dulu memang pakai ni. Okay. Uh, beli apa tu beli vending machine pun pakai ni juga sebab seringgit duit coin kan okey duit coin seringgit uh, kalau dulu-dulu apa tu tu masa dia seringgit ya yeah, dia dia seringgit je yes seringgit ni lah dia seringgit <laughs> kalau kalau kamu ada splu yang ni memang berat lah dekat you punya dompet tu kan okay? RM10 lah. Uh. So inilah dia macam inilah rupa dia. Okey. Uh, di mana dia sudah pupus sebelum kamu dilahirkan. <laughs> Okey. Uh, so duit rm ni dah pupus lah. Okey, last time kan I tell you something ah. Kalau zaman Datuk Datuk Cikgu lah, zaman Datuk Cikgu lah, ada setengah sen. Setengah sen. <laughs> ah, nampak tak? <laughs> ah. Segi empat dia punya duit ni. <laughs> macam tu, cikgu. Macam coklat tu, cikgu. Yang <laughs> yeah, okay. okay. Macam Now, coklat. Ah, macam coklat lah. Eh, cuba, cuba baca ni. Cuba baca ni. Uh, ada dia tulis Malaya kan? Ah, nampak tak ada Malaya tu? Ah, nampak. Commission of Currency Malaya. Memang betul lah. Memang betul lah. Tidak main-main ni lah. Oh. Kalau <laughs> ada setengah sen lah. Oh. ah kalau kamu jumpa ni, ini ini cikgu rasa sekarang memang memang mahal lah. Memang mahal dah duit ni lah. Oh. Okey, Okay, setengah sen lah. Oh. So, maksudnya kamu simpan lah. Kalau kamu jumpa dia, kamu simpan dia. Okay, jadi so, antik ni. Hmm. Duit penjajah cikgu. Ah, duit penjajah dulu. Okay, dulu-dulu lah. Ah, Datok datuk cikgu lah dulu-dulu. Masa ada apa tu, zaman zaman British dulu. Ah, inilah duit yang mereka pakai. Setengah sen lah. Oh. Imagine tu. Nak pakai apa? Setengah sen kan? Setengah sen, mereka boleh naik bus dulu. Okay? Setengah sen, boleh naik bus. Oh, so, imagine that. Uh, kita sekarang, uh, apa lah kan? Uh, apa pun tak ada. Okay? So, itulah uh, cerita perkenaan dengan uh, duit lama ni. Okay? So, now. Uh, Cikgu rasa semua dah faham. Uh, untuk yang kira cukai semua tu, okay sudah. Apa kata kita tengok lagi, uh, cara nak sorry, ada lagi beberapa lah. Sekejap lah. Ha. Wait lah. Ha. Hmm. Bagi Cikgu download dulu lah. Ha? Okay, so kita tengok kepada muka surat yang seterusnya. Okay, kita tengok muka surat yang ke-38, eh, 58. Cuba kamu kira, eh, sorry. Cuba kamu kira soalan yang ke-12. Okay, try it now. Cuba buat sekarang. Soalan ke-12 lah. Ha? Lepas tu bagi tahu Cikgu apa jawapan kamu. Ah, uh, yang ni. Okay. Soalan ke-12. Hmm. Dia makan dekat restoran RM36.45. Uh, Lepas tu sales tax, eh, sorry, service tax 6%. So, berapalah dia kena bayar? Berapa dia punya sales, uh, apa dia punya service tax tu? Berapa harga service tax dia? So, apa nak buat? Apa so ada satu lagi duit yang dah pupus sebelum kamu uh, dilahirkan juga, iaitu duit seribu, seribu satu keping dengan lima ratus sekeping. Nah, uh, pun kamu tak pernah jumpa tu. Sekarang paling besar duit dia seratus kan satu keping kan. Dulu ada lima ratus ringgit satu keping. Lepas tu seribu pun ada satu keping. Dua ringgit sembilan belas dua ringgit sembilan belas sen. Very good. Okay, so dua ringgit sembilan belas sen. Okay, semua dapat ni kah? Everybody yang dapat? Ya. Yeah. Yes, good. Aaron dapat ah, huh? Aaron ah. Huh? Yeah, ya. Yeah, dapat. Okay, now, ah uh, ini cikgu nak kamu challenge diri. Okay, challenge yourself. Soalan ke-13. Soalan ke-13 ni sebenarnya soalan 13, 14 semua tu adalah soalan yang uh, kebat lah. Bukan kebat sangat tapi dia adalah soalan yang uh, apa ni dia perlukan kamu selesaikan masalah ni okey so kita tengok soalan 13 cikgu nak kamu challenge yourself uh, cikgu baca soalan tu dulu. Okay. Encik Fahmi merupakan seorang pegawai bank dan dia menerima gaji sebanyak RM5,200 sebulan. Isteri Encik Fahmi merupakan seorang suri rumah dan mempunyai seorang anak berumur 23 tahun yang sedang menuntut ijazah di UKM. Jadi di bawah menunjukkan pengecualian dan pelepasan cukainya. Okay. So, kamu nampak ada individu pelepasan cukai dia RM9,000. Lepas tu ada ibu bapa dia ada terhad kepada 3000, terhad kepada 3000 ah faham ah maksud dia. Gaya hidup terhad kepada 2500. Ah uh, isteri ah uh, ini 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 yang silap ni Cikgu cikgu nak perbetulkan sikit okey. Tak ada ni, ini tak ada ni. Ah uh, hari tu cikgu dah cerita dengan Hasanah lah memang tak ada ni. Uh, takkanlah ada isteri seorang dapat in, apa tax rebate 4000, isteri dua orang dapat 8000 kan. So itu memang tak ada. so yang tu buang terus. Okay. Anak 8,000 terhad. Okay. Lepas tu insurance adalah uh, 7,000 terhad. Okay. So sekarang. Daripada information ni. Okay. Soalan dia tanya kamu. Uh, hitung pendapatan bercukai Encik Fahmi. Okay. Sebelum tu. Encik Fahmi telah membayar zakat sebanyak RM80 dan menderma sebanyak RM500 kepada badan kebajikan yang diluluskan. Masih ingatkah apa yang RM80 ni? Yang zakat ni? Apa maksud dia? Cukai apa? Okey, cuba bagi beberapa nama, uh, nama. okey. Yang pertama sekali uh, pendapatan bercukai. Okay, ini yang paling susah ni. Okey, bahagian ni paling susah. Lepas tu um, cukai eh sorry bukan cukai. Ah uh, pengecualian cukai. Okey. Lepas tu pelepasan cukai. Lepas tu, rebate cukai. Okey, cikgu nak tanya kamu, untuk yang se, uh, untuk yang RM80 ni, okey, cikgu buat sedikit highlight sikit lah. Okay, so, highlight sikit. Yang ini, RM80 tu. Dia di bawah kategori mana? Pengecualian cukai kah? Pelepasan cukai kah? Rebate cukai. Masih ingat? Lupa je. Lupa dah. ah uh, uh, Hasanal, masih ingat ke yang zakat dah? Zakat zakat. Zakat dah apa? Ah, oh, ingatlah zakat. Ah, ha, zakat dah. Bila bila kau bayar zakat kau oh. dapat apa? Apa yang kau dapat daripada zakat dah? Apa dapat diskaun. Ah, dapat diskaun. Very good. Diskaun dah not ni. Pengecualian ke pelepasan ke ribet? Ribet kot. Very good. Oh, oh, ribet. Okey, ah ingatlah kalau rebate maksudnya diskaun. Kena ingat tu, kata rebate tu maksudnya diskaun. Rebate tu maksudnya diskaun, okey? Ah rebate artinya diskaun. So maksudnya kalau cerita pasal uh, zakat, maksudnya kita adalah diskaun, kalau ada zakat tu maksudnya diskaun. Lepas tu, yang satu lagi, dia menderma. Nampak tak derma? Derma rm 50, uh, 500 ringgit kepada badan, badan kebajikan. Ah yang tu di, di bawah kategori mana? Kalau dia menderma, dia di bawah kategori pengecualian cukai. Dia di bawah kategori pengecualian cukai. Okay. Ini kalau derma lah. Ini kalau derma. Yang ini kalau zakat. Ataupun gaji kurang daripada gaji kurang daripada RM35,000. Dia dapat potongan sebanyak RM400. Okay, semua ni kamu kena ingat balik. Okay. ingat balik. ah. Alright. And then, yang last one. Apakah formula untuk kira pendapatan bercukai? Pendapatan bercukai adalah sama dengan gaji tahunan, gaji tahunan ah sorry gaji tahunan jap ah cikgu padam sikit. Gaji tahunan tolak dengan um, pengecualian cukai dan tolak dengan pelepasan cukai. Okay, so itu adalah formula untuk mencari pendapatan bercukai. Alright, lepas tu ah, ha, nampak soalan kedua. Soalan satu tu ikut formula tu. Soalan kedua tu, uh, hitung jumlah ribet cukai. Ah, ha, ribet cukai. So, kamu kena tengok lah ha, berapa dia bayar untuk zakat. So, itulah jumlah ribet cukai. Lepas tu, yang ketiga tu, hitung cukai pendapatan. Bagi taksiran 2020. Okay, so over here. Cikgu nak bagi kamu tugasan ini. I give you around 10 minutes. Cuba dapatkan jawapan yang pertama, kedua dan ketiga. Cikgu akan minta kamu buat dalam satu kertas dulu, okay? Jangan buat dalam dalam buku terus, buat dalam satu kertas dulu. Lepas tu kalau betul, salin jawapan dalam buku. Kalau tak betul, kamu tengok cara cikgu buat. Okay? So 10 minutes from now, 8:22. Cikgu nak uh, jawapan daripada kamu. Boleh cubakah tidak? Boleh try? Boleh rujuk kepada yang bahagian depan, -depan tadi okey yang bah bahagian yang kita belajar dua minggu lepas okay, macam mana nak kira cukai okey tu cu rujuk please rujuk macam mana nak kira cukai lepas tu kamu cuba apply kan uh, dan dalam soalan ini okey cuma dalam soalan ini, kamu kena buanglah yang bahagian yang uh, apa tu bahagian wife tu ha uh. bagi isteri tu kamu buang uh. yang ini memang tak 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 perlu sangat okey tak perlu tu okey so via I give you around 10 minutes 822 cikgu nak uh, jawapan daripada kamu cuba okey Oh, don't worry bro. Sebab untuk yang nombor 9 dengan nombor 10 tu, uh, nombor 10 tu adalah cuma IC saja, okey. Nombor 9 tu, uh, supporting documents, uh, actually yang yang saya minta daripada bro tadilah yang macam uh, kita punya EPF <coughs> Oh, okay, okay bro. Yang nombor sembilan kan, the supporting document maksudnya dokumen, dokumen dokumen lain yang dokumen sokongan lah. So dokumen sokongan ni adalah yang macam saya minta daripada bro tadi untuk account statement, untuk apa toh, EPF statement, untuk payslip, semua tu lah. Okay. So itu adalah dikira sebagai dokumen sokongan lah. Tapi kalau ada contohnya macam kita ada buat saving ASB kah, Uh, kalau ada yang benda-benda uh, lain lah maksudnya, kalau ada yang uh, letak dalam bank, uh, fixed deposit semua tu pun boleh juga hantar dengan saya uh, itu, men, uh, itu menjadi satu dokumen yang Okey bro, untuk yang nombor sembilan uh, dia actually dokumen sokongan sebenarnya dokumen sokongan ni biasanya Ah uh, sebenarnya macam yang saya sudah minta daripada bro tadi uh, person, apa tu kita punya account statement kan itu pun dianggap sebagai dokumen sokongan dan juga kalaulah ada macam kita ada buat uh, ASB punya simpanan ke ada simpanan dalam bank uh, contohnya macam fixed deposit ke uh, semua tu pun boleh kita hantarlah kalau ada kalau tak ada tak perlu tak ada tak ada apa-apa tak ada masalah punya ha huh? And then untuk yang uh, nombor 10 tu, dia memang perlu kita punya IC saja sebenarnya. Okay? Untuk sign statutory tu uh, adalah uh, itu daripada bahagian uh, bahagian apa tu? Bahagian kerajaan negeri. Okay, di mana kita punya application ni, dia akan hantar kepada kerajaan negeri juga kita punya permohonan. Kerajaan negeri yang akan meluluskan dulu sebelum kita boleh hantar ke bank. So maksudnya bahagian itu uh, perlu kita sign lah. Tapi itu kemudian lah. Ha? So yang dia minta yang bahagian statutory uh, declaration tu, yang nombor 10 tu kan, dia macam akuan sumpah lah. Tapi, uh, itu bahagian nanti lah. Memang dia akan, sebab kita punya permohonan ni, dia hantar ke Okay, bro, untuk yang nombor 10 tu kan, dia actually statutory declaration ni, dia sebenarnya adalah macam uh, surat akuan sumpah lah. Surat akuan sumpah ni nanti baru akan minta kita sign lah bila bila semua apa tu bila kita punya dokumen tu saya sudah hantar dengan developer mereka kena hantar kepada kerajaan negeri sebab kerajaan negeri dia kena tengok dulu kita punya dokumen tu memang sah orang Sarawak lepas tu tengok gaji memang kurang 4000 uh, memang 30 tahun ke atas And then uh, memang kali pertama beli rumah, baru dia akan minta kita buat surat uh, apa tu, uh, akuan sumpah tu tadi lah. Uh, jadi yang itu semua akan uh, dibuat kemudian. Okay, yang nombor sepuluh tu kan sebenarnya dia cuma minta kita punya. Uh, yang nombor 10 tu sekejap lah. Saya, saya tanya dulu saya punya sinyal sebab kalau saya tidak silap itu adalah surat akuan sumpah. Tapi uh, macam mana mau dapat surat akuan sumpah tu saya tanya dulu ha. Okey, kamu orang cuba dulu. Uh, bagi cikgu masa 2 minit lagi ya. cikgu akan cikgu ada something uh, on bowing sekejap lah.

này này mày chín chùa ở trong hình ở trong mày kỳ có là thì kiểu thì thì, kiểu về ngày ngày sáng buổi tao hả thì kiểu cái cái supporting document supporting document hay hay cái thông si họ như mày thông si thay đi bồi Okay, so kita tengok. Ada yang dapat jawapan sudah? Anyone got the answer? Untuk soalan yang pertama. Hasanah, okay. ada dapat jawapan sana? Ataupun uh, Imelda, dah dapat jawapan yang first tu? Dapat... Berapa dapat? Tiga Depan dia 37,000. 37,000. Ah, kamu tolak dengan 4,000 tu kah? Kamu, kamu dah tolak yang apa tu? Kamu dah tolak yang Okey. Ah, 37,000 tu tak betul. Kamu tolak yang mana? Kamu ambil, kamu macam mana kamu kira dia punya jumlah gaji tahunan? Darab 12. Oh, very good. So, untuk soalan pertama 5200 tu mula-mula kena darab dengan 12 dulu sebab kita nak tahu satu tahun berapa dia punya gaji kan so 5200 hmm. darab dengan 12 dapat apa 62400 ringgit kan betul tak itu adalah gaji tahunan dia lepas tu 62400 kena tolak dengan apa tolak dengan tolak dengan 9000 uh, ya yeah. okey balik betul dalam jadual. Yang dalam jadual ni kan okey yang ini sudah tolak. Yang kedua tu kena tolak berapa? Tolak apa lagi? Dia saya buat saya buat saya tambahkan semua yang dekat kedua. Oh, lagi. kamu tambah semua ni. Ya. Yeah. Okay, Okey, okey, tak apa tak apa. Kalau kamu tambahkan cikgu ikut kamu lah. Okey, cikgu selalunya menghormati hak wanita. Inilah so cikgu buatnya. Okey, so 9 9000 tambah dengan apa kamu tambah? 4200 tu tambah okay. semua tu lah kecuali uh, kecuali 4200 lah kecuali isteri tu kan Okay yeah. so ada sedikit kesilapan tu tahu tak di mana kesilapan dia mana tak tahu tak dia kata 3000 tu terhad uh, ah dia paling-paling uh. banyak pun boleh claim 3000 sejak maksud dia tak boleh kamu tambah sampai 4800 faham ke tidak maksud dia Oh, ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. So, ah, okay, ingat lah. Uh, ha? So, maksudnya kalau kamu nampak ada yang terhad tu, kamu kena cuma ambil RM3,000 saja. Sebab itu yang terhad kan? Dia cuma boleh claim sampai RM3,000 saja. Dia tak boleh claim lebih daripada itu. So, lepas oh, tambah no. lagi dengan apa? RM2,500. Eh, sekejap. RM2,500 pun. So, salah, so, salah, so, salah. So, so. Uh, sebab sekarang dia dia pakai RM2,300 saja kan? So, dia cuma boleh claim ini saja. RM2,300, RM2,350 oh, yeah. kan? Lepas tu apa lagi? Yang ini terhad RM8,000 okay. tapi dia cuma... 3, 000, 6, 100. Dan last sekali, terhad RM7,000 tapi dia cuma guna RM5,020. Faham? 20. Tak masuk cikgu. Okay, yeah? tak faham. okay, so cuba kira sekali lagi. Boleh tak cikgu apa jawapannya? Uh, supporting document yang tersebut. Ah, tiga, tiga puluh sembilan ribu, empat ratus tiga puluh. Oh. Tiga puluh, lapan ribu kah? Tiga sembilan. Hmm? Tiga sembilan ribu? <laughs> okay jawab. Cikgu kira. Cikgu cikgu takut cikgu ya salah ni. Jawab. Cikgu kira dulu lah. Buka cikgu kira dulu Sembilan ah. ribu, tambah tiga ribu. Dua tiga lima kosong, tambah tiga enam kosong. Tambah lima kosong dua kosong. Eh? Uh, eh, ini tak, tak 3,000 oh cikgu macam ada something yang cikgu tertinggal kan, jawab 9,000 3,000, 23,500 3,600, 50,200 3,000, 9,000 3,000 3,000 3,000 eh? Oh, ah ya yeah, ya. Yeah, yeah. Okey, satulah cikgu tertinggal ya. Ha. Lupa cikgu nak bagi tahu kamu. Ha. Okey, tengok sini ah. Ha. Kan kamu sudah tolak semua ni kan betul tak? Ada lagi balance oh. Ada lagi yang kamu nak tolak ni, sebenarnya? Okey. Ah, uh, belum lagi habis sebenarnya. <coughs> Bila kamu dah tolak ini, ini bahagian ni, jap ah ha. cikgu buat dalam bentuk merah. Bahagian yang dekat sini kita namakan ini sebagai pelepasan cukai. Okay, apa yang apa yang uh, apa yang Melda buat sekarang dia tolak dengan pelepasan cukai. Ada satu lagi ya uh, yang dia kena tolak, tolak dengan pengecualian cukai. Pengecualian cukai. Eh, eja. Salah eja tak? Pengecualian cukai. Alright, bagitahu cikgu, dalam soalan ni kan, berapa pengecualian cukai dia? Nampak tak pengecualian cukai dia? sim eh 9000. Ah uh, pengecualian cukai dia adalah uh, adalah ni yang derma ni. Pengecualian cukai adalah derma. RM500. Itulah pengecualian cukai. So maksudnya nilai yang kamu dapat tadi memang betul 39430 ni kan? Kamu kena tolak dengan RM500 lagi. Okay? So last kali bila tolak 500 ah uh, baru kamu dapat jawapan ni 38930. So itulah jawapan yang terakhir. Ah rasa-rasa dapat ikut kami ada. Um, hmm tanya. Okey dapat. Dapat. Yang 500 ni sebab dia adalah yang derma tadi kan. Eh. cukai ni adalah derma. So apa-apa derma kamu kamu kena tolak kan. Dia okay, kamu kena buang juga dalam kamu punya uh, pendapatan bercukai tadi. Okey, a uh, cik nak tanya Hasanah dapat terima kan, Hasnah? Faham, faham. Ah, Hasanah dapat faham Hasanah Hasanah okey. Eh, Hasana ada si lagi. Aaron okey, Aaron. Ya, yeah, okey, okey. Okey ah, okey good. Okay, ah, yeah? okay, uh, what about uh, Kelby? Are you okay, Kelvi? Okay, Kelvi, for your information kan, macam ni lah, sebab, sebab cikgu guna kaedah, apa ni, uh, dah, sebab dia buat tambah-tambah kan. Okay, what if I do once more, tapi cikgu tolak semua tu. Okay, listen carefully ya. Ha? Macam ni, dengar baik-baik ya. Ha? <coughs> okay. Hasanah ada siapa Hasanah. Are you there? Uh, oh, baru datang. Oh, baru datang. Jadi, ada ada kerja. Ada kerja, Okay, okay. Alright. Now, uh, look back at the question. Kita tengok balik soalan tu. Uh, hitung pendapatan bercukai Encik Fahmi. Okay, kamu kena menghitung pendapatan bercukai. Apakah formula tadi? Pendapatan bercukai. Pendapatan bercukai. Adalah sama dengan gaji tahunan. Eh, sorry. Gaji tahunan. Tolak dengan pengecualian cukai. And then tolak dengan pelepasan cukai. Oh, sorry. Ah, pelepasan cukai. Okay, kamu kena ambil gaji tahunan. Kamu tolak dengan pengecualian cukai. Lepas tu tolak dengan pelepasan cukai. Okey, apakah gaji tahunan kita? 62,400. Macam mana dapat 62,400? Kamu kena ambil gaji bulanan darab dengan 12. Sebab satu tahun ada 12 bulan kan? So, kamu akan ambil sini 62,400. Very good. Lepas tu, pengecualian cukai pula. Pengecualian cukai adalah derma. Apa-apa yang dalam pengecualian cukai ni adalah benda derma ni. Okay? Cuba baca soalan tu. Ada tidak dia menderma? Ada dia tidak menderma? Ada. Dia menderma berapa? Menderma sebanyak RM500 kepada badan kebajikan yang diluluskan. So, maksudnya kamu kena tolak dengan RM500. Okey? Lepas tu tolak dengan apa lagi? Pelepasan cukai. Ah ha, Inilah bahagian pelepasan cukai ni. Dengar baik-baik. Okey, pelepasan cukai. So, mensupport yang first thing is dia bagi tahu untuk ibu bapa, uh, sorry, in, untuk individu RM9,000. So, tolak 9000. Tolak untuk ibu bapa, of course lah dia dekat sini dia kata 4800. Tetapi dia cuma terhad 3000 saja. So kamu kena tolak dengan 3000. Kamu tak boleh tolak sampai 4800 sebab dia ada satu limit. Limit dia cuma sampai 3000 je. So that's why you have to minus 3000 only. Okey? And then lifestyle is 2500 tetapi dia cuma pakai 200 eh sorry 2350 kan. Right? So you have to minus 2350. Lepas tu minus, of course yang yang isteri ni tak ada lah, isteri ni tak ada lah. Lepas tu anak, anak dia pakai RM3,600 ya. So, kamu tak boleh claim sampai RM8,000 lah. Kamu cuma boleh tolak RM3,600 saja. And last kali, KWSP dia cuma RM5,020. So, bila kamu tekan calculator, you akan dapat jawapan dia RM38,930. Ini adalah pendapatan bercukai. Okey, hasanah, boleh terima hasanah. Hasanah okey. Kelvi, is it clearer? Cikgu nak guna colour line sikit huh? untuk untuk kita buat uh, highlighting, okey. Gaji tahunan ini 6240, gaji tahunan, okey. Kalau kita tengok pengecualian cukai, ini 500. 500 tu adalah pengecualian cukai. Lepas tu, yang pelepasan cukai ni, ah ni. 9,000, 3,000, 2,350, 3,600, 5,020. 50, Semua itu adalah pelepasan cukai. Okay. So, uh, in English, we call it as the tax. <coughs> Wait, ah. Uh. Um, what do you call this? Uh, pengecualian. Tax exemption. ah uh, this is called tax exemption. I'm just going to use some uh, English word kat sini. Uh, takut -takut ada yang tak faham kan? This is tax exemption. Tax exemption. And then this is called tax relief. Okay? Tax relief. Uh, for information, those are the English words. Okay? Uh, gaji is the annual income. Lah. Uh, gaji is annual income. Annual income. Okay. Alright. So, these are the few keywords yang kamu kena faham. Okay. Alright, soalan yang kedua. Soalan yang kedua. Oh, okay. Um, Hasanal. Okay dah, Hasanal. Are you there? Oh, siapa lah. Okay. So, question number two. Hitung jumlah ribet cukai. So, berapa ribet cukainya, Imelda? Berapa ribet cukai dia? Hmm. Berapa jawapan kamu? 1200. 1200 rebate cukai. Eh? Ha. Itu sebab jawapan saya salah tadi. Ah. Uh. rebate cukai. Rebate cukai ni apa? Ingat tak? Rebate cukai tadi kan? Kan ada diskaun kan? Apa benda yang ada diskaun ni? Kalau orang tu bayar apa? Bayar zakat. Kan? Ataupun gaji dia kurang daripada 35,000. Dia dapat rebate RM400. Okay? So sekarang dalam kes ni, kamu nampak soalan tu dia kata apa? Adakah tidak uh, dia punya gaji kurang daripada RM35,000? Adakah gaji, uh, bukan gaji lah maksudnya pendapatan bercukai dia. Kurang daripada RM35,000? Tidak kan? Dia punya uh, dia punya pendapatan, uh, pendapatan bercukai adalah RM38,930. So maksudnya itu tidak kurang. ah, huh? Tetapi dia dah bayar zakat. Berapa zakat dia? Huh? RM80. Ah, so maksudnya rebate cukai adalah RM80. Ah, itu itu jawapan dia. Okey, rebate cukai adalah RM80. Okey. Alright. Now, after this, kita nak tengok soalan yang ketiga. Ah, uh, siapa yang ada masalah dengan soalan satu dan soalan dua, tolong bagi tahu cikgu. Ah, uh, Aaron, okey kah? Question 1 and question 2 dapat terima kah? Soalan oh, satu dengan dua tadi kat cikgu. Ya, yeah, soalan satu dengan dua dapat terima. Oh, masa tadi belum explain tadi. Memang susah lah keliru tadi. Oh, sekarang okey kah? Dapat terima Ya, yeah, ya. Yeah. Okay, Boleh. right. Kalau macam tu, uh, macam ni. Cikgu buat sama-sama untuk soalan ketiga. Okay, everybody, please make sure you are focused. Huh? Okay, soalan yang ketiga tu. Soalan ketiga tu adalah cukai pendapatan untuk taksiran 2020. Maksudnya, kamu kena kira dah sekarang berapa dia punya cukai taksiran dia. Okay, first of all, Tolong, tolong cikgu tengok bahagian ni. Ini adalah pendapatan bercukai. 38930. Okey, 38930. Dan juga dia punya rebate adalah RM80. Okey, cikgu nak kamu ingat dua nombor ni. Kalau boleh kamu catat di tepi kan. Okey, ingat dua nombor ni sebab lepas ni cikgu nak keluarkan daripada cikgu nak keluar daripada uh, paparan ni. I want to do in the new notes. Okay. 38930. 38930. Okay. Now over here. Cikgu buat dalam notes yang baru. Ha. Tengok baik-baik. Ha. ah pendapatan bercukai. Okey, 38930. Okey, lepas tu rebate cukai. Rebate cukai adalah RM80. Okey, so sekarang, berapa cukai pendapatan orang ni? Berapa cukai pendapatan orang ni? Apa yang kamu nak buat adalah biasanya soalan dia akan bagi kamu satu table. Tapi sebabkan dia tak bagi table, cikgu akan cuba cari di mana table dia. Okey, jom. Eh, jap, jap, jap. Mana table dia ni? Sekejap Oops, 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 oops. Hilang pula table cikgu. Cakap, cikgu cari dulu table dia. Wait, Ada dekat sini. Ah, ni dah. Okay, table cukai pendapatan. Okay, cikgu nak screenshot sekejap. Lepas tu cikgu nak masukkan kat sini, ha. Ya. Okay, so kita nak tengok table ni sekarang. Alright, cuba kita perhatikan table ni ya. Sekarang kamu punya pendapatan bercukai, okay, pendapatan bercukai kamu adalah RM38,930. Cikgu nak kamu tengok dekat jadual ni, di mana bahagian dia? RM38,930. Mana bahagian dia? Masih ingat cara cikgu ajar kamu nak, nak tengok bahagian ni? Adakah dekat satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan sembilan sepuluh sebelas dua belas? Okey, dekat bahagian mana sekarang? Aaron, dekat bahagian mana Aaron? Uh, bahagian empat. Bahagian empat. Tiga puluh enam ribu tiga puluh lapan ribu lebih tadi dekat bahagian empat. Very good. Highlight bahagian empat ni. Highlight bahagian empat ni. Highlight bahagian empat ni. Okay. So sekarang, apa kita nak buat? Baca dulu dekat bahagian ruangan pengiraan. Okay. Nampak tak? Ini adalah pendapatan bercukai. Dekat sini ya, pendapatan bercukai. Cikgu nak kamu fokus dekat bahagian pengiraan. Okay, pengiraan dah. RM35,000 yang pertama, cukai RM600. Ini kita panggil sebagai base tax. Ataupun basic tax lah yang cikgu pernah ajar dulu. Okay. Lepas tu, yang berikutnya, RM15,000 yang berikutnya, dikenakan sebanyak 8%. Yang ni tak payah tengok. Hujung tu tak payah tengok. Okay? So sekarang, apa kita nak buat sekarang? Tengok ah, daripada soalan dia, daripada soalan dia, kita kena belah ni kepada dua bahagian. Okay. Apakah bahagian pertama yang cikgu akan tulis? Bahagian pertama yang cikgu akan tulis adalah 35,000. Is that okay? Boleh tak tangkap kenapa cikgu buat bahagian pertama tu 35,000? Masih ingat yang dua minggu lepas? Yeah. Yes. Yes, okey. Lepas tu, apa yang bahagian kedua? Uh, dah jawab cikgu. Apa bahagian kedua tu? Jawab cikgu tengah kira. Ah, tengah kira. Okay, kira dulu. Tiga ribu sembilan ratus tiga puluh. Tiga ribu sembilan ratus tiga puluh. Okey, very good. Tiga ribu sembilan ratus tiga puluh. Okey. Ini adalah pecahan dia punya pendapatan tadi ya. Pendapatan dia dipecah pada dua bahagian. Satu adalah RM35,000. Uh, satu lagi adalah RM3,930. Uh, Aaron, boleh terima terimakah kita pecah jadi dua ni? Yang tu masih ingat? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Okay, good. Okay, bahagian pertama. Bagi tahu cikgu, berapa teks dia yang basic? Aaron. Uh... Yang 600. Ah very good So maksudnya Ini teks dia Yang warna hitam tu teks lah Warna hitam tu teks lah Enam ratus Lepas tu yang ni Kena darab dengan berapa persen Aaron Masih ingat kan Darab berapa persen Ya yeah, ya yeah, ingat oh. Darab dengan lapan Lapan persen Lapan persen Okay tolong Cikgu Kira Aaron Berapa dapat yeah. ni Darab lapan persen Berapa dapat Tiga satu empat empat 314.4 kan? Betul lah? Ha? Ya. Yeah. Okey. So sekarang, berapa jumlah jumlah cukai dia? Okey. So jumlah cukai. Jumlah dia 600 tambah 314.40 sen. Boleh tak? Boleh ah. Ha? So cuba kira. 914 ringgit 40 sen. Okey. So dapat yang ni bukan jawapan akhir. Sebab apa? ada rebate cukai kan? Rebate cukai RM80. So, apa nak buat? Discount. Tolak RM80. Ah, so, tell me. Apa jawapan last? Therefore, uh, cukai pendapatan. Okay, berapa semua tu? Email dah. 834 Uh, 8, 4. 8, 8, 8 berapa? 8, 3, 4. 834.4 Very good 834. 4 834.4 Ok, so itulah jawapan dia Ada masalah untuk uh, cukai pendapatan? Rasa-rasa ok? Ok Ok, ha? Huh? Ok, uh, Memang baguslah kamu dapat ingat lagi ya daripada 2 minggu lepas kan. Okay, something that you still remember. Which is very good. Sangat-sangat bagus. Okay. So, inilah cara kita nak jawab soalan lah. Okay. Bila nak cari cukai pendapatan. Tengok jadual tu. Jadual tu memang dia akan bagi dalam exam. Jangan risau. Okay. Jadual tu memang ada. So, yang ini dia tak bagi. Cikgu akan bagi juga. Uh, cikgu, that's why cikgu tunjuk daripada buku teks. Sebenarnya dalam exam memang akan dia akan bagi ya. Lah. Okay. Tak ada masalah. Alright. So, kita tengok soalan yang uh, soalan 13 selesai. Jawapan kamu 8.34.4. Okay. 8.34.4 lah. Okey, kalau boleh kamu nak screenshot, kamu screenshot sekejap dulu lah. Ha? Okey, jawapan ni untuk soalan yang ke-13B. Sekejap, sekejap. 13B, ya. Eh, ha? 13... bukan B, nombor 3. 13 yang uh, nombor 3 tu, okey. So, hitung cukai pendapatan. Alright, so lepas ni kita nak tengok kepada soalan yang terakhir sebelum kita habis topik ni. Okey, soalan yang last. Ini adalah soalan yang untuk mengira untuk mengira uh, kamu punya tax ataupun SST. Okey, ini untuk kira SST kamu. Macam inilah, restoran rainbow dekat Kuala Lumpur. Okey, kamu makan pasta lah, uh, mushroom soup lah kan. Uh, lebih kurang macam kamu pergi Pizza Hut ataupun kamu pergi ke Starbucks kah. Memang kamu akan dikenakan kamu punya sales and service tax. Memang kamu akan kena service tax punya. Memang ke, memang confirm 6% service tax. Kalau kamu tak percaya kan, kamu pergi beli Starbucks, lepas tu kamu tengok dia punya receipt tu, pun, okay? Tak kisahlah beli Starbucks, sekarang kamu beli McD ke, kamu beli KFC ke, Pizza Hut ke, semua memang akan kena tax punya. Jangan risau lah. Memang akan kena punya. So over here, uh, ini yang kamu nak kira. Berapa tax dia? Alright. What am I going to do is that, uh, kamu kena kira dulu, berapa jumlah amount yang dia kena bayar sebelum tax. So that's what it calls. Uh, that's what it means by subtotal before tax. Okay. So maksudnya jumlah sebelum tax. Jumlah sebelum tax kamu kena kira dulu. Maksudnya bila kamu tambah semua amount tu, kamu akan dapat seratus empat belas ringgit enam puluh sen. Okay. Kamu tekan kliter, kamu sepatutnya dapat one one four point six. Lepas tu, ini yang cikgu nak kamu tolong buat. Cuba kira berapa service tax dia. Service tax 6% kan? Cuba kira dulu. Berapa dapat? 6%. Aaron, jawab cikgu lah. 6% tu lah. Berapa, berapa dia punya service tax? Uh, saya dapat uh, 6.876. 6.8? 8.77 kan? Ah, ha, bundarkan. Jadi 8.88. Eh, 6.88. Okey, bundarkan lah. Uh. Tahu maksud cikgu bunda ni? Okey Ya, yeah, ya, okay. yeah, okey. Ya, okey. So, lepas tu, bagi tahu cikgu, cuba kamu tambahkan dua nilai ni. Apa dapat? Tambahkan dua nilai tu. Okey, 114.6 plus uh, 6.88. Apa dapat? Kamu dapat 121.48 kan, betul tak? Ya, yeah, ya. Yeah. Betul lah. Okey, <tuh> bagi tahu cikgu, kalau kamu bayar dekat restoran, dia kira 48 sen ke dia kira 50 sen? Uh, 50 eh. Ha, sen eh. sebab sen-sen satu sen tu tak ada lagi kan. Kamu kena ingat benda ni. Okay? Ya. Kalau lah dia sudah melebihi, uh, kalau kalau contohnya kan 46 sen. 1, 2, 46 sen. Dia akan kira 1, 2, 45 sen. Betul lah. Ini dia akan kira. Okay, 6 sen, 7 sen dia akan jadi uh, sebelum tu. So, maksudnya 1, 2, yang kamu bayar 1, 2, Okay, so ini yang kamu bayar. Tapi kalau lepas tu, 48 lah ataupun 1.1.49 kan, eh, kamu kena bayar 1.1.50. Okay, konsep ni boleh terima tidak? Dalam pengiraan duit sebenar. Okay, so maksudnya kalau dia 48 sen, kamu kena bundarkan jadi 50 sen. Sebab bila you buat payment dekat you punya counter tu, you tak dapat buat 48 sen sebab kamu dah tak ada nilai 1 sen tu. So that's why dia bundarkan jadi 50 sen. So therefore, jawapan kamu dekat bawah ni 121.50. Okay? So maksudnya apalah round adjustment ni? Round adjustment adalah 2 sen. Uh, dia round off. So maksudnya dia ada dia ada apa tu? Dia ada uh, penambahan 2 sen sebab dia nak jadikan dia 50 sen. Uh, yang ni pernah kamu nampak ke dalam receipt? Anyone pernah jumpa kategori round adjustment tu dalam receipt? Pernah jumpa ke tidak? Emada pernah jumpa ni Tak perasan benda tu. Tak perasan. Okay, next time pergi beli stabak kan, kamu tengok ah, Okay, tengok. So, tengok dia punya receipt tu. Tengok and then uh, cuba tengok apa yang dia tulis dekat bawah tu. Okay, dekat bawah tu biasanya kamu nampak ada tax lah, ada dia punya round adjustment lah, ada total dia berapa. Okay, so make an effort next time bila you buat you buat purchase kan, beli KFC ke beli apa kan, kamu tengok dia di perisikan bawah tu okey. Ah lepas PKP lah mesti jugalah jangan pergi. Sekarang kan so lepas PKP lah. Okey, so sekarang soalan yang pertama dia kata hitung cukai perkhidmatan yang dikenakan. So kamu dah hitung dah. Jawapan kamu RM6.88 sen. Soalan yang pertama RM6.88 sen, okey. Berapa jumlah perlu dibayar oleh Dija? Ah kamu dah kira dah. RM121.50 sen. Cikgu rasa yang ni senang sajalah, tak ada masalah sangat eh? Okay, Okey. Aaron boleh terima Aaron, boleh terima tak, boleh-boleh. Boleh? Okay, kalau boleh, uh, what about Imelda? Okay, Imelda? Okay, Imelda. Okay, ya? uh, Hasanah pula yang tak ada. Uh, what about you, Kelvy? Are you still okay? Are you still following me? Alright. So, kalau kalau kamu masih lagi uh, uh, dengan cikgu sekarang, uh, ada masa 10 minit lagi kan? I uh, what I want you to do is that, cuba tengok practice SPM yang nombor 4 ni. This is the end of the topic. It means that Next week, cikgu akan masuk topik yang baru. Cikgu akan masuk topik yang baru lah. Next week pun sekolah buka balik kan? Tapi secara online lah. Okay. So, next week cikgu akan masuk topik yang baru. Uh, which is chapter number 6. Okay, chapter number 6 lah. Ha? Uh, sebenarnya, kamu pun dah mau habis sudah sebenarnya. Uh, Max ni ada ada 8 chapter je. So, chapter 6, 7, 8. Habis sudah lah. Okay, so uh, try to do this one first. Okay, cuba buat dulu. Practice SPM uh, 4. Siapkan semua soalan yang objektif. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Cuba semua soalan objektif saja dalam 10 minit siapkan. Lepas tu yang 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 selebihnya yang ini kan uh, yang soalannya subjektif kertas dua ni uh, kalau nak buat boleh uh, time kamu free tu kamu buatlah kalau tidak pun sebenarnya semua soalan tu kamu dah cuba dah tadi. So next next chapter eh sorry chapter 5 oh. oh my bad. Okay next chapter is chapter 5. So kamu tinggal lebih kurang 4 chapter sajalah untuk habis topik ni. Do you know when is your SPM ka? Kamu tahu bila SPM kamu? February okay, February ke SPM kamu? Eh, okay, next year. Bukan March, meh? Eh, yeah. apa? March, eh. February tu yang yeah. Uh, yang ujian lisan. Okay, ujian lisan, English lah, BM kamu. Uh. ujian yeah, lisan yeah, yeah, tu yeah. February. Tapi kalau yang mathematics, uh, bertulis tu adalah March lah. Okay, so maksudnya masih lama lah. Tapi taklah lama sangat kan? <laughs> okay lah. Yeah. Okay lah, okay. At least ada setengah tahun lagi lah. No? Okay, siapkan yang ni. Harap-harap dia cases dah turun and then kita buat uh, Lottie to be lah dekat center tu. Okay? Sampai kamu dapat buat. Tak dapat buat, buat sampai dapat buat lah. Okey, huh? Okay, kita harap macam tu lah. Okay, so cuba dulu. Uh, in 5 uh, minutes time, cikgu nak, uh, cikgu nak discuss question 1 to 5 dengan kamu lah. Huh?

Hello bro, uh, saya sudah tanya saya punya senior tadi. Uh, dia kata untuk yang supporting document, uh, mereka dekat bahagian developer dia akan bagi satu surat untuk kamu isi tu. Surat tu dia macam dia akan tanya kamu uh, kenapa kamu mahu tinggal di sini, and then uh, uh, kenapa beli rumah dekat area ni and something like that lah. Huh? Uh, and then uh, kita kena isi lah borang tu, tapi tu nanti lah. And then one more thing is the declaration yang dekat akuan surat akuan sumpah pun dia, mereka akan send juga. So maksudnya jangan, jangan risau sangat dengan yang uh, item 9 dengan item 10 lah. So yang tu nanti mereka akan uruskan. Tapi sampai masa mereka send dengan saya, saya akan send dengan uh, bro lah. Uh, so bro baru isi lah lepas tu baru hantar balik dengan saya lah. Uh, ya itu tunggu saya punya arahan lah. Nanti saya akan send dengan uh, kita lah. So buat masa ni, uh, maybe you cuba dapatkan dulu dokumen and then uh, kita boleh send terus dengan saya terus lah. Kalau boleh payslip dengan uh, uh, account statement dengan EPF dulu lah kita send lah. Sebab saya, saya mungkin akan hantar pergi bank terus uh, untuk tanya mereka boleh tidak approve loan ni lah. Kalau boleh approve memang memang and then maybe untuk buat masa ini kan uh, bro cuba uh, prepare dulu dokumen-dokumen yang uh. okay so buat masa ni i think untuk kita dan uh, wife kita prepare dulu dokumen yang saya minta tadi which is payslip 6 bulan uh, lepas tu uh, statement bank 6 bulan Okay, statement bank tu mesti yang yang uh, gaji masuk bank tu, bank mana yang gaji masuk so statement bank 6 bulan lepas tu EPF statement latest statement uh, kalau boleh yang uh, ada masuk masuk berapa bulan tu juga lah yang detail punya yang detail punya uh, saya rasa itu saja dulu lah and then uh, kita punya apa tu uh, surat daripada majikan kita punya company kan surat majikan kita dengan wife kita lah uh, and then one more thing is your EA form EA form kamu yang Uh, majikan akan bagi punya Yang uh, memang, uh, memang dia punya company akan bagi EEA form kamu. Okay, so let us check the answers. Um, ada sesiapa yang dah dapat jawapan yang satu? Nombor satu. Anyone? Question number one. What do you think? Jawapan dia A, B, C? D. Uh, C. C, huh? Very good. Okay. <laughs> so, walaupun lah semua orang kata uh, GST menambahkan beban rakyat kan, tapi uh, yalah, uh, kalau kita tengok uh, secara kita punya apa tu, kita punya pembelajaran buku teks, memang itu bukan tujuan pencukaian lah. Okay, pencukaian adalah untuk mengagihkan semula ketidakseimbangan, menggalakkan pembelian barangan buatan Malaysia, mengawal aktiviti tidak sehat seperti penjual penjudian. So, memang kita kena fikirlah. Dia memang untuk kebaikan rakyat lah sebenarnya. Tapi, of course lah kita boleh kata dia sangat berbana. Lah, tapi, apa boleh buat lah. Ini adalah syllabus lah. Okay, next. Soalan dua. Cukai jualan dan perkhidmatan tak akan dibayar kepada siapa? Siapa siapa yang kita bayar SST ni? SST akan dibayar kepada Jabatan Custom. custom. Very good. Jabatan Custom. Lepas tu soalan nombor tiga, senang saja. Yang manakah benar tentang cukai jualan? Yang manakah benar tentang sales tax? C. C. Very good. Cukai yang dikenakan sekali saja pada peringkat pengeluaran dan pengimportan. Okay. Yang benar tentang cukai jualan. Alright. Ini sebenarnya untuk yang um, SST ya okay SST ya. So artinya kan untuk SST ni um jangan cakap ah. Ha? Uh, that's why dia tak berapa bagus lah. Ha? seperti yang saya cikgu beritahu kamu ah ha? dia cuma dikenakan dalam peringkat awal saja sekali saja dia kenakan. Tetapi kan bila kamu beli barang dekat kedai-kedai tu kamu tak nampak sudah yang yang uh, sales tax tu kamu tak nampak dah. Sebab apa? Sebab dia sudah dikenakan cuma dia tak tunjukkan. So that's why kita rasa macam tak, tak ada. That's why kan, uh, kalau kamu tanya bapak kamu dulu ataupun mak kamu dulu kan, dulu GST dengan SST ada bezakah harga barang? Sebenarnya, mereka akan beritahu uh, kamu, tak ada beza pun. Okay, GST dulu macam ni, SST pun macam ni juga. So, that's why lah, uh, dia tak ada beza sangat. Sebab, dia dikenakan sekali semasa kita import ataupun uh, peringkat pengeluaran. That's it. Walaupun dia kenakan cukai, tapi kita tak tahu dia kenakan cukai. So, itulah dia punya keburukan sebenarnya, SST-nya. Okay, soalan empat. Ah uh, ini <coughs> rasa-rasanya apa? Anyone try soalan empat? Ah uh, B. Soalan empat jawapan dia B. Very good, sangat bagus jawapan dia adalah B. Okay, so calculate the amount of one's tax relief. Okay, so over here kamu ambil nilai ini, tolak dengan nilai ini dan tolak dengan nilai ini. Kamu dapat satu lapan. kosong. Okey, so senang saja. Soalan yang lima pula rasa-rasanya. Yang ini mungkin ada kebat sikit lah. Soalan lima. Uh, B. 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 Okey, Siapa yang jawab B? Aaron jawab B. Emma dah jawab B ya? Ya, saya. Tak ada jawapan. Tak ada jawapan. Okey, tengok ah. <coughs> Faham tak apa maksud PCB? PCB potongan cukai bulanan kan? Cuba kita baca soalan ni. Sebanyak RM145 daripada pendapatannya setiap bulan. Selepas mengira cukai yang perlu dibayar, terdapat lebihan. Potongan yang akan dipulangkan kepada LHDN. Dipulangkan oleh LHDN. Antara berikut yang manakah cukai pendapatan yang mungkin bagi Puan Ni. Okey, sekarang dengar baik-baik. Ini adalah uh, ini adalah potongan cukai uh, berkala iaitu potongan cukai bulanan setiap bulan dia potong 145. So maksudnya 145 kamu darab dengan 12. Betul lah Aaron, kamu buat macam tu kan? Ya betul, betul. 145 darab dengan 12 kamu dapat 1740. Tetapi baca soalan dia. Dia kata pada hujung tahun tu selepas mengira cukai terdapat lebihan potongan. Ada lebihan potongan. So maksudnya cukai dia tak sampai ni tak sampai 1740. That's why ada lebihan. Okay? So, maksudnya macam ni. Kalau kamu potong cukai setiap bulan ni, okay, uh, dia cuma dapat kira secara anggaran kasar saja sebenarnya. Okay? Contoh macam cukai cikgu, cukai cikgu satu, satu bulan dia potong 50 lebih ringgit. 50 plus ringgit lah. Tapi at the end of the day kan, Uh, bila cikgu betul-betul kira cukai cikgu tak tak cukup cikgu kena top up okey so itu adalah kes cikgu lah ada orang yang dia punya potongan tiap-tiap bulan uh, besar contohnya 200 200 300 tapi bila hujung-hujung tu dikira kan macam eh tak sampai lah dia punya potongan cukai 200 tu ada lebih kalau ada lebih kan memang uh, LHDI akan bagi balik kalau ada lebih dia memang, memang dia bagi balik so maksudnya dalam kes ni ini tak dapat jadi jawapan dia okey so maksudnya jawapan kamu adalah A sebab dia punya cukai adalah sebenarnya lebih rendah daripada uh, yang dia potong. So, that's why uh, LHDN akan pulangkan. Dipulangkan oleh LHDN. Dapat terima ke Aaron? Dapat terima kes tu? Uh, boleh. Boleh, ya? Ha? Okay. So, kalau macam tu, um, saya rasa setakat ini saja untuk kelas malam ni. Uh, email dah? Okay, email dah? Soalan lima tu tak faham. Soalan lima tak faham. Okay, macam ni ya. Ha. Ah. Cikgu ulang sekali lagi ya. Ha. Ah. One last time Ah. Ha. Dengan baik-baik Ah. -baik, ha. Okay, katakan. Uh, contohlah, cikgu punya cukai. Cukai cikgu PCB ya. Ha. Kamu ingat masuk PCB ke? Uh, Emel uh, dah. Masa, masa ingat? Ingat. Ingatlah, ini tiap-tiap bulan punya kan dia potong tiap-tiap bulan. Okay, katakan PCB cikgu RM50. Okay, RM50. Ah. Ha. Okay, sekarang. Cikgu punya cukai adalah RM uh, let me see ya uh, 50 50 800 ringgit. Okey. Cikgu nak tanya. PCB cikgu cukup ke untuk bayar cukai? Cikgu nak tanya. PCB cikgu cukup ke untuk bayar cukai? Okey. Apa yang kita nak buat? Cuba kira darab 12. Berapa dapat sini? Ini dah dapat berapa? 600 kan? Okey, RM600. Okey, PCB cikgu bayar RM600. Cukup ke tidak untuk bayar cukai cikgu? Tak. Tak cukup. Berapa yang cikgu kena tambah? Cikgu nak tambah berapa? RM200. Okey, cikgu kena tambah pocket money RM200 lagi untuk penuh, untuk dapat cukai yang RM800. Okey. Now, cikgu bagi satu lagi senario. Let's say Cukai cikgu sekarang cuma RM400. Okey, cikgu tanya. PCB cikgu dah bayar berapa? 600 kan? Okey, soalan yeah. cikgu. Adakah PCB cikgu terlebih bayar? Maksud cikgu? Okey, cukai yang sepatutnya cikgu bayar adalah 400. Tetapi potongan cikgu setiap bulan tu, kalau setahun kira dia 600 ringgit kan? Adakah potongan cikgu tadi sudah melebihi cukai yang sepatutnya cikgu bayar? Ya, lebih. Yes, berapa lebih? 200. Kalau lebih 200, eh? ya lah, lebih 200 lah. 600 atau 400, 200 lah. Oh. Kalau lebih 200, maksudnya LHDN akan bayar balik cikgu. LH, oh, sekejap. LHDN akan pulangkan. Akan pulangkan 200 ringgit. Okey kan? Faham tak maksudnya? Tak berapa. Tak berapa. Okay, uh, macam ni lah. Let's say cikgu bagi contoh lah. Okay. Um, sebenarnya kamu hutang cikgu adalah, let's say ya, kamu hutang dengan cikgu lah. Kamu hutang dengan cikgu RM500 lah. Let's say kamu hutang dengan cikgu RM500. Okay? RM500 kamu hutang dengan cikgu lah. Setiap bulan kamu bayar RM50 dengan cikgu. Okay, setiap bulan kamu bayar hutang, uh, kamu bayar RM50 dengan cikgu. Adakah kamu terlebih bayar cikgu kah? Setiap bulan bayar RM50. Ah, setiap bulan bayar RM50. Kamu dah bayar dengan cikgu setahun berapa? RM600 kan? RM600. Okey, kamu hutang dengan cikgu berapa tadi? Berapa tadi? RM500. Oh? <laughs> Okey, cikgu tulis ah. Ha. Kamu hutang dengan cikgu RM500. Okey, kamu hutang dengan cikgu RM500. Okey, kamu hutang dengan cikgu RM500 ah. Ha. Lepas tu kamu bayar RM50 sebulan. Okay, kamu bayar RM50 sebulan. Kalau setahun nanti, kamu akan dapat, kamu akan bayar RM600 kan, betul tak? Sebab kamu dah dapat yeah. 12 kan? Okay, soalan cikgu. Adakah kamu terlebih bayar cikgu? Ya, yeah, terlebih. Ah, uh, terlebih bayar cikgu berapa? RM100. So, apa cikgu nak buat? Cikgu pulangkan dengan kamu lah RM100 tu, betul tak? Sebab kamu terlebih bayar cikgu. Ah, okey. Okey kan? Ah, so sama juga kes ni. Sebab kan cukai kamu tu dikira setahun sekali. So maksudnya tahun ini punya cukai, tahun depan baru kira. So mungkin cukai kamu adalah RM400 saja. Tetapi tiap-tiap bulan kamu pada tahun ini kamu dah bayar RM50 dekat LHDN. Sebenarnya hutang kamu dengan LHDN cuma RM400. So bila kamu dah terlebih bayar, LHDN akan pulangkan RM200 tu. Faham tak? Okay okey, faham. faham. Okey, faham kesnya. Okey, now kita tengok soalan ni ya. Dia kata uh, dia dia buat pembayaran sebanyak RM145 setiap bulan. So kalau RM145 setiap bulan bila kita darab dengan 12, RM145 bila darab dengan 12 memang kamu dapat 1740 kan. Ini adalah PCB betul tak? Setuju? Ya. Yeah. maksudnya tiap-tiap bulan dia bayar 145 bila dia darab dengan 12. Okey, dia dah terbayar 1740. Tetapi bila you baca soalan dia selepas mengira cukai. Okey, cikgu highlight sini ya. Selepas mengira cukai yang perlu dibayar terdapat lebihan potongan. Okey, nampak tak kes tu? Ada terlebih. Ada terlebih bayar. Dan akan dipulangkan oleh HDN. So, soalan kata yang manakah cukai pendapatan yang mungkin bagi puan So, kalaulah dia bayar RM1.40 uh, dan dia masih ada lebihan, maksudnya adakah cukai yang sepatutnya adalah lebih kurang daripada RM1.40, betul tak? Ah, uh, ha, Imelda, dapat terima kan? <laughs> Okey, sekarang ah, eh? tengok lagi ah. Eh? Okey. Tak apa, kita akan buat slow ah. -slow, 1740 adalah yang dia telah bayarkan kepada LHDN. Tetapi LHDN dia lepas dia kira, eh macam ada lebih. Terdapat lebihan ha, ni, ada lebih. Ada terlebih bayar. So, sepatutnya dia punya cukai tu adakah dia lebih rendah daripada 1740 ataupun lebih tinggi daripada 1740? Rasa-rasanya. Rendah lebih rendah sebab dia terlebih bayar. Okay? Hutang dia sepatutnya lebih rendah berbanding 1740. So that's why lah jawapan kamu adalah A. Kalau yang lain-lain tu, tengok yang ni lebih tinggi. Tak mungkin lah. Kalau lebih tinggi maksudnya dia kena dia kena top up, dia kena tambah lagi. Kalau yang 2300 dia kena tambah lagi. Kalau 1740 dia tak dapat dia tak dapat nak dapat balik lebihan tu. Dia tak ada lebihan, oh. tak ada extra. So that's why lah 1630 tu adalah satu jawapan yang mungkin that's why soalan kata yang mungkin okey kan ha okey faham faham ah? sebab dia cuma tanya mana satu yang mungkin so kalau mau tengok uh, pilihan a b c d memang a saja yang mungkin b tak mungkin sebab kalau b kan tak ada extra tak ada lebihan uh, tak takkan bayar balik sebab memang cun-cun dia bayar cukai 1740 kalau 1850 dia ada dia dia ter, terkurang bayar sebab dia cuma potong 1740 je dia kena top up lagi kalau 2300 lagilah dia kena top up lagi banyak So maksudnya yang mungkin cuma lah jawapan A sahaja. Okay guys, ada dapat terima? Okay, dapat Okay, ya? very good. Okay, cikgu harap semua dapat terima juga lah. Ha? Okay, anyway, kalau kamu rasa-rasa memang tak dapat lagi ataupun kamu malu nak tanya dalam kelas, you boleh WhatsApp cikgu lah, okay? Alright, so the, feel free to ask me lah anytime you want. Okay, Aaron, anytime you want. Tak semestinya mesti masuk masa kelas. Kamu nak tanya cikgu besok kalau usahakan, kan, you ada soalan, you tanya terus. Okay, Aaron, faham? Yeah, yeah, Okay, alright all right. So I'll see you next week. Bye, bye, Kelvi. Are you okay, Kelvi? Still, still right? Okay, so then uh, I will see you next week. Okay, so cikgu akan jumpa kamu minggu depan. Uh, um, chapter yang boleh. Yes, yes, yes. Kamu ada, ya? Yeah. Uh, kan minggu-minggu uh, lepas tu, cikgu ada rekod yang time saya tak dapat, tak, tak clear saya punya line tu. Hmm, okay, cikgu cikgu balik. Cikgu cek balik, ya? Ha, ah, okay. cikgu cek balik. Rasanya ada kot, rasanya ada. Nanti cikgu cek balik, okay? Alright? So, I'll see okay, you okay. next week. Bye-bye, everyone. Yeah, thank you, sir. Okay, bye-bye.